ada sir dan kepada bayi itu. Empat nalai lepau. Main dalam. Dua mulai lebar. Dan terus baik ke kuatro. Main dalam. Tris Santi, ahora. Hola. Ada skor 21-23 ni tak akan aku non. Balu skor 23. Sekali, sekali. 1 minit 50 seconds. Good. Good. Bukan. Good.
86-34. Wait. 6 minutes, 4 feet, 6 feet. Nice one, Nate! Nice one, Nate!